Fruits. Vocabulary. Apple. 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 Pisang. Banana. Pisang. Orange. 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 Strawberry. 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 Breve. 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 Anggur. Grape. Anggur. Tembikai. Melon. Tembikai. Nanas. Pineapple. Nanas. Mangga. Mango. Mangga. Betik. Papaya. Betik. Kiwi. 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 Pear. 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 Cherry. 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 Pig. Peach. Pig. Plum. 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 Lemon. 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 Lime. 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 Mandarin. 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 Raspberry. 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 Blueberry. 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 Blackberry. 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 Delima. Pomegranate. Delima. Kelapa. Coconut. Kelapa. Ara. Fig. Ara. Tembikai. Watermelon. Tembikai. Markisa.
Passion fruit. Markisa. Avocado. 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 Kurma. Date. Kurma. Cherimoya. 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 Lychee. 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 Jambu batu. Guava. Jambu batu. Limau gedang. Grapefruit. Limau gedang. Nispro. Loquat. Nispro. Buah naga. Dragon fruit. Buah naga.